tanah berpasir bercucuk tanam di tanah berpasir atau hanya pasir yang menjadi asas pertanian di kawasan anda atau tempat yang tak ada lain campuran macam paru ke tanah hitam ke tanah liat ke assume it is a sandy ground masalah pertama ialah Pasir ini dia tak dapat memegang dan menyimpan nutrien-nutrien atau baja atau apa jua untuk ha, hidup. Jadi bila kamu bercucuk tanam di sana, bila kamu tuang air, masalahnya air itu akan terus turun ke bawah. Jadi ada teknik dia. Baja yang kamu tuang itu akan bila siram air atau hujan dia akan terus hanyut. Jadi dia ada banyak masalah untuk bercucuk tanam di kawasan berpasir. Biasanya lah Malaysia ini penuh dengan lombong, bekas lombong biji timah. Jadi kita biasa suka ber, sebab senang buat kerja tanah, senang rata semua kan. Jadi masalah itu adalah satu masalah yang sangat ketara di antara kesemua orang yang bercucuk tanam. Ter, Utama ialah golongan baru generasi baru yang tidak tahu taktik-taktik bercucuk tanam di kawasan lombong-lombong bekas lombong-lombong biji timah yang berpasir. Macam mana orang dulu-dulu yang -dulu, khasnya tauke-tauke kebun sayur Cina pandai bercucuk tanam dan beruntung di sana. Kita kupas Sedikit, sedikit sedikit dan berceritalah. Pasir ini seakan samalah macam sekam padi, jerami padi yang dipakar dan dibuat sebagai media kan macam kokopit. Dia macam dia orang tak ada nutrien, hampir tak ada nutrien, kosonglah dan mereka menyimpan. Tapi kokopit ni dia boleh menyimpan air menyimpan nutrien dia boleh serap untuk seketika dia boleh simpan ok tapi uh, sekam padi dan pasir ni pasir ni it's it's not an easy way to do unless kita memahami konsep dan menjinakkan dia atau menggunakan harness the the usage ok jadi kita akan membincang dalam forum ini cara bercucuk tanam di pasir di kawasan berpasir atau bekas lumbung biji timah Okey, ia adalah baik untuk se beberapa jenis lah ok, you hampir boleh tanam semua jenis kalau sudah bertahun-tahun bercucuk tanam di kawasan berpasir organic matter akan build up di sana macam tai ayam, tai lembu apa-apa kita tanam, kita rotoway dia sudah bercampur jadi dia akan jadi berkeitaman jadi bertahun-tahun dia sudah ada dia akan dia akan lebih okey lah okey tapi untuk orang yang baru nak dibuat di sana untuk remedy instant remedy kan untuk masalah tu apa kata kamu jangan tanam yang berakar dalam okey susah sikit jadi sebab kos dia akan tinggi apa yang kamu boleh lakukan ialah Gunakan uh, tanah liat. Okay, tanah liat itu campurlah macam satu atau dua inci ditabur di atas dan rotovit enam inci. Jadi, dia sudah dicampur aduk ke dalam itu. Tanah liat ya eh, dia mempunyai satu unik, uh, intelligent ataupun uh, uh, sort of like uh, keunikan tanah liat dia ada satu keunikan tersendiri di mana dia kerja dia dia tak ada nutrien tau tapi tanah liat ni dia boleh memegang nutrisi macam urea dia boleh terbang dia angin kan dia boleh jadi angin dan dia boleh terbang kan tapi bila kena dengan tanah liat dia akan pegang tanah liat itu tanah liat itu akan pegang gas itu dia dia akan pegang fosfat, potassium, magnesium, kalsium, iron, zinc, boron, sulfur. Semua dia akan pegang daripada leaching. Jadi kita buat beginilah. Okey, apa kita buat ialah kita buat satu inci atau dua inci. Kita tabur tanah liat di atas tanah pasir, kita rotowit. Bila kita rotowit, lepas tu kamu masukkan satu lagi kali tai ayam ke apa. Sebab tai ayam ini dikomplit kan. Dia ada semua jenis nutrisi yang diperlukan tapi dia tak balance lah. Nanti kita akan taruhkan 15, 19, 19 lah, 20, 20, 20 lah apa lah. Kena calcium nitrate lah apa yang kamu suka, kamu boleh buat lah. Ini rahas rahasia uh, bercucuk tanam di tanah berpasir, tanah 100% pasir, ini rahsia dia lah. So, you tahu kan sekarang, 15, 15, 15 itu nitrogen, fosfit, potassium kalau beli baja kan. Yang balance 55% itu apa? Tanah liat lah. Jadi kita buat apa yang kilang itu tak beritahu Kita buat dengan sendirinya So bila kamu buat ini semua Ya dengan sendirinya Tanah itu akan mempunyai daya untuk menyimpan Air menyimpan semualah So sudah perfect That is the perfect Tapi jangan overdo it 15% maximum Masukkan tanah liat Balance tu kalau ada kompos atau Uh, kayu apa tu pohon yang daun-daun yang sudah mati semua kasih jadi dia akan build up okey tapi kena campurkan kalau boleh campurkanlah tai ayam ke tai lembu ke tai kambing ke yang kamu ada masukkanlah alright kita balik kepada uh, tanah berpasir okey sekarang tanah kamu sudah cantik ya eh? okey sekarang kita nak jadikan kalau kita bercucuk tanam di tanah pasir kebaikan dia ialah dia tak boleh banjir lah bila kena air dia akan lari kan dia akan lari dia akan lari jadi pokok itu akan sakit kurang akar itu dapat menjalar dengan baik dan kebanyakan perkara baru boleh berlaku sebab fast growth will be observed kan nutrien itu cepat tarik okey tapi ada teknik-teknik untuk bercucuk tanam dalam keadaan berpasir sangat seperti air itu kadang-kadang kita bagi pagi sekali kalau biasa tanah kita sprinkler kita buka pam pagi 10 minit malam 10 minit atau tiga kali kan tetapi bila buat di tanah berpasir memandangkan pasir itu tak dapat pegang air untuk jangka masa yang panjang atau quantity yang, yang banyak kamu lakukan beginilah kamu buat 2 minit sucon pam atau 1 minit Lepas tu check balik kalau dia sudah mula kering Spray automate lah you know? Setiap 2 jam sekali ke 1 jam sekali ke Kasih buka air Jadi dia akan menyerap sedikit demi sedikit So easy kan Tapi kalau sudah campur dengan tanah liat Dia boleh tahan lebih lama sikit lah Sebab dia boleh pegang air kan So inilah salah satu cara Untuk bercucuk tanam di pasir Okay, okay. Sekarang kita balik ke sulfur bila kamu bercucuk tanam dengan tanah berpasir suka ke tak suka nitrogen itu akan ada banyak masalah. Nitrogen itu ada direct link dengan sulfur. So sulfur lah yang ambil nitrogen dan hantar kepada akar dan pergi ke sel-sel transporter kan. Jadi bila kamu guna bercucuk tanam dengan kawasan berpasir kamu kena increase application of sulfur Okay, kalau tak dia akan berkuning-kuningan orang tanya saya apa taruh pun dia kuning saja pokok ah ha, ini dari atas kuning kan semua bukan dari bawah kan dari atas kuning dia bererti kekurangan sulfur yang teruk jadi kamu kena apply sulfur itu bukannya hanya daripada belerang biasa Belairan biasa dia ni kurang Kena culture, kena tukau uh, Biologi dia kepada mineralize dia Semua kan Tapi ada banyak lagi jenis-jenis sulfur di pasaran Kalau saya cakap nanti dia orang cakap saya ni apa pula Tapi saya menggunakan uh, Biosulfur yang dicampur aduk dengan amonia Kamu boleh beli amonia sulfur tapi mahal sangat So kamu kena buatnya Kalau boleh buat sendiri dia kurang kos dia macam 70% sudah 80% kurang dan belajarlah itu yang kita mengajar cuba mengajar kamu tapi kalau kamu boleh ikuti 100 video berkenaan sulfur sudah cukup lah tu kita recap balik penyiraman air kena berkala macam very often sedikit-sedikit tapi banyak kali kena campurkan bahan-bahan organic matter into the soil. Kalau boleh untuk mengadakan aktiviti mikro berlaku, Microbiome tersedia, adukan organic carbon based organic matter. Okey, tai, lembu, tai ayam baguslah tu kan. Okey, dan itu saja dan campur adukan lebih sulfur daripada yang kamu biasa gunakan di tanam biasa. Okey, biosulfur ini dia akan mencari baja-baja keliling dan dia akan masukkan dengan nitrogen dan lain-lain fosfat -lain semua dan dia akan menyumbang untuk pemakanan dan kalau boleh lagi satu yang sebelum saya lupa penyakit ber, ber asal daripada tanah itu kecuali air itu rosak ia akan serba sedikit kurang daripada tempat biasa So, air tak takung So, wish you best of luck Ini basic knowledge Nanti di workshop-workshop atau video-video lain Kita akan berbincang lebih panjang lagi Thank you